Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu sekali lagi kita di dalam pengajian Tazkirah Syawal, di mana kita pada hari ini kita berada tanggal 15 Syawal 1441 Hijrah bersamaan dengan tanggal 7 hari bulan Jun 2020 Masihi. Ya tuan-tuan dan puan-puan semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita semua dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah, pada pengajian kita semalam kita telah memulakan daripada perkara rukun-rukun salat, dan kita dah mengatakan rukun salat itu ada 13 perkara, maupun dia salatnya sunat ataupun salatnya wajib. Maka 13 perkara itu, yang pertama ialah niat, dan kita telah bahaskan niat itu ialah apa yang terletak dalam hati dan disunatkan dilafazkan dengan lidah. Tapi kalau sekadar lafaz di lidah, tidak diniat dalam hati, maka tidak sah. Dan niat itu ialah sewaktu kita angkat takbiratul ihram. Bila kita menyebut Allah daripada alif, dan maka kita mula jatuh niat sampailah bar pada Allahu Akbar. Itulah tempoh masa untuk kita jatuh niat. Dan kita telah mengatakan, menjatuhkan niat ini kita lihat kepada salat yang kita lakukan. Salat kita ada 3 bahagian, 3 macam jenis. Pertama, salat fardu. Salat fardu kita wajib dalam niat kita itu diisikan 3 perkara. Apa dia? Pertama, kita niat aku salat. Ini perlu kerana nak membezakan daripada orang yang berdiri tegak tapi bukan dia salat, dia hanya berexercise sahaja. Dan keduanya hendaklah dia sebutkan fardu. Kerana salat itu ada yang sunat, ada yang fardu. Untuk membezakan, dia perlulah sebut yang fardu. Kalaulah salat itu fardu. Dan kemudian fardu itu ada 5 waktu. Yang mana satu perlulah sebutkan nama waktu itu. Seperti salat zuhur. Jadi aku salat fardu zuhur. Inilah 3 perkara yang wajib diadakan dalam niat sewaktu kita angkat takbiratul ihram Allahu Akbar. Kalaulah sekiranya orang nak tambahkan 4 rakaat tunai kerana Allah, itu boleh ditambah. Kalau nafas dia panjang, boleh ditambah. Dan kalaulah sekira dia nak letakkan ikut imam atau makmum, atau dia jadi imam ataupun dia ikut imam, maka itu diwajibkan dalam niat semasa solat fardu Jumaat. Tapi kalau solat-solat yang biasa, zuhur, asar, maghrib, isyak, dia boleh letakkan dalam masa niat angkat takbir, tapi sekurang-kurangnya mesti ada niat itu dalam hati selepas pada takbir. Itu paling kurang. Jadi di sini maknanya orang yang was-was dalam angkat takbir ini, ambil yang paling wajib. Aku salat fardu zuhur. Itu kalau salat fardu zuhur lah, zuhur, asar, maghrib, isyak sebagainya. Dan kalau dia salat sunat yang ada waktu, maka dia mencukupi dengan 2 perkara yang wajib dimasukkan dalam niat, iaitu aku salat duha, aku salat witir, aku salat tahajud umpamanya. Jadi itu 2 perkara mesti ada. Aku salat duha, aku salat witir, aku salat tarawih umpamanya. Dan kalau sekiranya salat itu mengiringi salat fardu, seperti kita katakan qabliyah ba'diyah. Jadi dalam salat fardu kita 3 salat fardu, zuhur, asar, maghrib, zuhur, maghrib, isyak, ini 3 salat, ada qabliyah, ada ba'diyah. Ya, jadi kalau sekiranya kita salat sunat zuhur, kita kena sebut qabliyah atau ba'diyah. Aku salat zuhur ba'diyah. Ustaz tak sebut sunat. Menyebut sunat dalam salat sunat adalah sunat, maknanya tak wajib. Nak sebut sunat boleh, tak sebut sunat pun boleh. Kenapa? Kerana sembahyang sunat tu banyak. Jadi kalau sekiranya banyak, jadi susah kepada orang kalau tersilap.
Kalau salat fardu tak banyak. Salat fardu cuma 5. Jadi wajiblah disebutkan fardu tu dalam masa dia niat. Jadi kalau dia niat aku salat sunat zuhur, ataupun disebut aku sembahyang, aku salat zuhur, maka dia jatuh jadi sunat. Tapi zuhur ada qabliyah ba'diyah, mana satu? Tak sebut, tak sah. Dia kena sebut aku salat sunat zuhur qabliyah, atau aku salat sunat zuhur ba'diyah. Adapun untuk solat fardu asar dengan subuh, dia tak ada ba'diyah. Dia cuma qabliyah. Qabliyah tu mana sebelum. Jadi kalau dia niat aku solat sunat asar, tak sebut qabliyah, tak payah. Kerana memang asar tu hanya satu aja qabliyah. Memang tak ada ba'diyah. Tapi kalau nak sebut memang bagus. Itulah ringkasan daripada bab niat daripada pelajaran semalam. Walaupun kita telah bicarakan dalam 40 minit, tapi saya ambil intipatinya. Dan kemudian pada hari ini kita masuk pula dalam membicarakan rukun salat yang kedua. Apa dia rukun salat kedua? Ialah takbiratul ihram. Apa dia itu takbiratul ihram? Takbir itu maknanya menyebut lafaz Allahu Akbar. Itu maknanya takbir. Kalau kita kata tasbih, kita baca subhanallah. Kalau tahmid, kita baca alhamdulillah. Jadi takbir iaitu Allahu Akbar. Dan perkataan Allahu Akbar itu dinamakan takbiratul ihram. Takbiratul ihram di dalam solat hanya sekali saja, iaitu pada permulaan solat. Dialah perbuatan yang pertama dalam kita mendirikan solat. Jadi takbiratul ihram itu dinamakan dia ihram. Ihram itu maknanya yang mengharamkan. Kenapa mengharamkan? Kerana setelah kita takbir Allahu Akbar, segala perkara yang asalnya halal sudah menjadi haram. Asalnya kita boleh makan minum. Sekarang dah salat, dah masuk dalam sembahyang, haram makan minum. Asalnya kita boleh bercakap. Dalam dah lepas takbir, tak boleh lagi bercakap. Asalnya kita boleh berjalan. Selepas pada takbir, haram kita berjalan. Nampak? Jadi asalnya perkara yang halal menjadi haram, maka dengan sebab itulah dinamakan dia takbiratul ihram, takbir yang mengharamkan. Samalah juga macam orang pergi haji dan umrah, dia pakai kain ihram dan dia pun jatuh ihram, jatuh niat, aku niat haji, aku niat umrah. Maka itu dinamakan dia dalam ihram. Kenapa dalam ihram? Kerana asalnya dia halal untuk pakai minyak wangi, halal untuk potong rambut, halal potong kuku, halal bercampur suami isteri. Tapi setelah dia jatuh niat, haram, tak boleh pakai minyak wangi, tak boleh potong rambut, tak boleh potong kuku, tak boleh campur suami isteri. Itulah dia tuan-tuan. Sebab itulah namanya ihram. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, ada pun dalil bukti tentang takbiratul ihram ini, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila memberikan definisi solat, baginda bersabda, tahrimuha takbir wa tahliluha taslim. Hadis riwayat Imam Muslim, iaitu mengharamkan solat itu ialah takbir dan menghalalkannya ialah salam. Maksud mengharamkan maknanya dia sudah masuk dalam solat, permulaan dia ialah takbiratul ihram. Dan apabila dia keluar pada solat, keluar dia itu dengan memberi salam, sudah jadi halal. Dah boleh dah bercakap, boleh berjalan dan sebagainya. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, untuk kita memenuhi sahnya takbiratul ihram, wajib kita memenuhi beberapa syaratnya. Pertama, syarat takbiratul ihram haruslah dibaca ketika berdiri dalam solat fardu. Dalam solat fardu wajib berdiri. Jadi kalau sekira wajib berdiri, takbiratul ihram dalam keadaan berdiri. Dan kemudian dalam keadaan berdiri tegak, maknanya sudah diam. Dan dalam keadaan kita menghadap kiblat. Jadi kalau misal katalah ada orang nak kejarkan imam, imam sedang rokok, jadi dia nak kejarkan imam, dia pun lari, sambil dia lari Allahu Akbar, dia dah lari nak pergi ke saf. Tak boleh. Sebab dia belum berdiri tegak. Sebab dia belum menghadap kiblat. Jadi kena ingat, kita nak takbiratul ihram bila kita sudah diri tegak, menghadap kiblat, kemudian kita pun Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita pergi rokok. Itulah dia caranya.
Jadi kalau dia sambil berjalan, dia takbir Allahu Akbar sambil berjalan. Ataupun sambil berjalan, dia tak menghadap kiblat. Ataupun badan dia baru berpusing, belum lagi betulkan saf, Allahu Akbar, tak menghadap kiblat, maka tak sah salat dia. Tak sah takbir, tak sah salat. Itu bagi orang yang berdiri. Begitu juga orang yang semayang duduk. Semayang duduk ni boleh kepada orang yang semayang sunat atau semayang fardu tapi dia tak larat nak berdiri, tak kuat, sakit. Jadi semayang sunat duduk atau semayang fardu duduk, tetap hukumnya sama. Mestilah dia sudah berduduk tegak, menghadap ke arah kiblat. Kemudian baru dia angkat takbir. Itulah hukum dia kepada syarat yang pertama, mengangkat takbiratul ihram. Syarat kedua, takbiratul ihram hendaklah dalam bahasa Arab. Tak boleh pakai bahasa Melayu, Allah Maha Besar. Tak boleh pakai bahasa Inggeris, Allah the greatest. Tak boleh. Mesti bahasa Arab, Allahu Akbar. Itulah hukumnya. Tapi kalau ada orang yang tak mampu bahasa Arab kerana dia baru masuk Islam, dia pun tak nak ucap Allah pun susah, bolehlah diterjemahkan dengan bahasa yang dia mampu, buat seketika, dan wajib dia belajar untuk dia nak berbahasa Arab dalam mengangkat takbiratul ihram. Dan yang ketiganya, hendaklah lafaz itu dengan gunakan nama Allah. Tak boleh kita gunakan nama Allah yang lain. Umpamanya Ar-Rahman Akbar, Ar-Rahim Akbar. No, tak boleh. Mesti Allahu Akbar. Itu syarat yang ketiga. Syarat keempat, mesti tertib antara Allah dengan Akbar. Tak boleh terbalik. Akbar Allah, tak boleh. Mesti tertib Allahu Akbar. Dan yang syarat kelima, tidak boleh kita panjangkan alif dia. Umpama Allahu Akbar. Kerana bila kita panjangkan alif Allah, itu sudah jadi soalan. Apakah Allah yang Maha Besar? Itu jadi soalan. Jadi tak boleh. Kita kena baca dengan perkataan satu harakat Allah. Allah. Terus alif, lam, ha. Ya. Allahu Akbar. Tak boleh Allah, tak boleh. Dan demikian pula, tak boleh kita panjangkan huruf ba dia. Allahu Akbar. Tak boleh. Ni orang sedih lah. Kerana isteri tak balik rumah. Dia pun menangis. Allahu Akbar. Kau nangis, kau sedih, itu kau punya pasal. Tapi bila kau dah panjangkan bar, itu dah tambah alif. Nampak? Bar. Tak boleh bar, jadi ba alif pula. Sebab bila kita katakan bar tu, maknanya dah tukar makna. Menjadi nama daripada nama-nama darah haid. Akbar jadi nama darah haid. Na'udzubillah. Dan begitu juga, dalam masa kita mengucapkan Allahu Akbar, jangan tambah waw. Jangan kita tambah waw di depannya atau di belakangnya. Wallahu Akbar. Tak boleh. Tak ada tambah waw, tak boleh tambah. Kita kena baca dengan betul. Dan hu pun tak boleh tambah waw. Kita baca Allahu Akbar. Bila kita hu tu makna dah jadi dia. Makna dia tu mana ada orang lain pula. Makna ha waw. Ha waw tu huwa. Huwa tu dia. Itu dah bertukar makna. Jadi kita baca Allahu Akbar. Yang boleh panjang hanya Allah saja pada lam tu. Yang lain semua dipendekkan kerana itu memang dia punya harakat dia. Bacaan dia begitu. Dan apabila kita baca Allah Akbar, kita tak boleh baca Allahu Akbar dengan kasrah, dengan baris bawah. Maaflah, kadang-kala ada orang dia slang sikit. Allahu Akbar. Apa ek? Nak ek apa ni? Maaf tuan-tuan ya. Ini tak ada nak ek tau. Ini akbar. Hamzah baris atas. Akbar. Allahu Akbar. Jadi ada orang nak slang sikit lah. Konon dia hebatlah slang. Allahu Akbar. Tak ada ek. Itulah. Dan demikian juga. Kita bila Allahu Akbar tak boleh dipisahkan lama. Allahu Akbar.
Jadi jangan kita bisa Allah, stop pula, ambil nafas, akbar, tak sah. Dia sudah dipisahkan, mesti dia bersambungan. Allahu Akbar. Dan perkataan Allahu Akbar ni, kita jangan tambah lagi huruf yang lain. Umpamanya, kita baca Allahu, Allah, ya, kita hamzah, ha tu kita matikan. Allahu Akbar. Itu dah 2 kali ha tu. Pertama ha kita matikan. Allah. Kemudian hu akbar. Tak boleh. Itu dah tambah huruf. Jadi kalau kita nak matikan, mati tapi tak ulangkan balik. Allah Akbar. Boleh. Ya, walaupun kita matikan boleh, tapi tidak kita ulangkan hu tu. Allah Akbar. Tapi itu tak sesuai lah. Yang sesuainya Allahu Akbar. Ya, macam tu, ya. Dan hendaklah kita mendengarkan seluruh huruf-hurufnya takbiratul ihram yang dibaca. Dengan kita mengeraskan suara kita sekira-kira dapat didengar oleh diri kita sendiri. Jadi bila kita sebut Allahu Akbar, kita boleh dengar. Jangan kita, diri kita pun tak dengar. Suara tak keluar. Macam mana nak tahu huruf harakat dia tu? Makhraj dia betul ke tak betul ke? Tak tahu pasal suara tak keluar. Kita perlahan. Allah Akbar. Habis ustaz, kita semayang berjamaah. Yelah, bukan nak keluar pekik-pekik. Tidak. Hanya kita baca, diri kita dengar. Allahu Akbar. Itu saja. Janganlah kita ganggu orang lain pula. Itu. Ini wajib. Bukan sunat, bukan haram. Ini wajib. Kalau kita angkat takbir, tapi tak dengar suara, tak sah kita takbir. Takbiratul ihram tak sah, solat kita seluruhnya tak sah. Itu kita kena ambil perhatian. Dan syaratnya takbiratul ihram makmum mesti selepas imam selesai takbiratul ihram dengan sempurna. Umpamanya imam tengah Allah, kita pun masuk Allah, tak boleh. Syarat makmum mesti lepas imam takbir dengan sempurna. Imam Allahu Akbar, barulah kita pun makmum Allahu Akbar. Itu syaratnya. Tidak boleh mendahului imam. Kecuali dalam satu masalah, maka takbirnya sah sebelum imam, iaitu jika imam ragu atas takbirnya, kemudian mengulangi takbirnya setelah takbir makmum, maka salat makmum tetap sah. Begitu juga dengan salat imam. Ini ada masalah. Imam takbir Allahu Akbar, kita pun makmum masuk Allah Akbar, kemudian imam was-was. Aku baca tak betul lah. Sekali lagi dia angkat takbir Allah Akbar. Makmum kat belakang dah bingung. Macam mana ni? Imam tadi dah takbir, aku dah takbir, kemudian imam ulang balik. Jadi dia punya takbir pertama tu tak sah. Jawapannya, takbir makmum sah kerana mengikut kepada perbuatan imam. Tetapi imam ulang kembali sebagai membetulkan takbirnya, maka tidaklah salah dan imam pun solat betul sah dan makmum solat sah. Alhamdulillah. Itu satu keringanan. Ini kadang-kadang berlaku. Ya, imam dah takbir Allah Akbar, makmum pun cepat. Allahu Akbar, imam alamak silap sikit. Allah Akbar. Mungkin dalam dia niat tu dia niat dan silap. Dia nak betulkan balik niat dia. Sebab tu kita dah sebutkan semalam, melafazkan niat usalli fardhu zuhur itu sunat dalam mazhab Syafi'i. Kenapa? Nak ingatkan, aku nak salat fardu zuhur. Jadi bila takbir Allah Akbar, aku salat fardu zuhur. Jadi dia senang. Tapi kalau dia terus masuk saf, Allah Akbar. Nak niat apa ni? Dah hilang dia. Itulah sebabnya. Itulah sunatnya kita melafazkan niat. Kita tak kata wajib, tapi kita kata sunat. Itu ada dalil yang telah saya sebutkan semalam. Baiklah, beberapa perkara sunnah-sunnah di dalam takbiratul ihram. Pertama, mengangkat kedua tangan bersamaan dengan lafaz takbir. Jadi mengangkat dua tangan bersamaan dengan lafaz takbir. Bersamaan tu macam mana? Bersama-sama, berserta. Jadi kita berdiri tegak. Bila kita dah siap dengan usalli, kita dah siap, kita menangkat takbir, barulah kita angkat tangan. Allahu Akbar. Bersama-sama angkat tangan. Jadi angkat tangan ni ada beberapa riwayat ataupun ulama yang menyebutkannya. Kita boleh angkat tangan sama-sama sampai ke
telinga kita. Allahu Akbar. Kemudian kita letak tangan kita di atas pusat bawah dada. Ada juga yang menyebutkan kita terus sampai ke dada kita. Allahu Akbar. Sampai ke dada kita, bawah dada. Ada juga yang menyebutkan boleh kita angkat tangan standby siap-siap. Kita pun dah letakkan usalli fardhu zuhur, kemudian Allahu Akbar. Pun boleh. Cuma yang afdalnya kita berserta takbir, iaitu daripada bawah tangan kita Allahu Akbar. Itulah yang afdal, berserta dengan takbir. Tapi kalau takbir kita selesai kat telinga kita, sampai selesai telinga kita, tak apa. Allahu Akbar. Kemudian kita letak tangan kita bawah dada. Baiklah, mengangkat tangan di dalam salat, dia dilakukan pada 4 tempat. Pertama, dalam takbiratul ihram. Kita angkat takbir yang pertama lah tu. Yang kedua, pada waktu akan rokok. Waktu kita rokok. Jadi bila kita nak rokok, sunatlah kita pun angkat tangan. Allahu Akbar, kita pergi rokok. Jadi apabila kita pergi rokok, permulaan angkat kedua tangan bersamaan dengan permulaan takbir, dan jika kedua telapak tangan telah sejajar dengan belakang kita, mulailah untuk menunduk rokok seraya memanjangkan lafaz takbir sampai berhenti di posisi rokok. Nah, sunatnya membaca takbir itu waktu nak pergi rokok, dari mula kita angkat takbir Allah sampai badan kita dah betul-betul dah rokok, tangan kita dah kena pada kepala lutut, Ustaz, panjang nafas tu tak sampai saya. Okeylah, ini saya cakap yang sunat, ya. Kalau dia tak sampai suara, tak apa. Ya, Allahu Akbar, kemudian baru dia sampai ke rokok. Nah, di sini saya nak tegur sedikit. Sebahagian imam, maaflah ya, dia pergi rokok dulu, kemudian baru Allahu Akbar. Dia pergi sujud dulu. Dah sampai sujud baru kita Allahu Akbar. Itu tak mengikut sunnah. Tidaklah batal, tapi tak mengikut sunnah. Kenapa? Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala mengatakan, kenapa dinamakan dia takbir intiqalat, takbir perpindahan? Ini takbir perpindahan. Ialah untuk mengisikan dalam solat masa jangan ada yang kosong. Jadi bila kita dah habis baca waladdallin amin, kita nak pergi rokok, kita pun Allahu Akbar, sampai berrukuk subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Jadi tak ada masa kosong. Jadi jangan sampai kosong. Kenapa? Sebab kita salat, kita memuji Allah. Kita mengagungkan Allah. Jadi kenalah setiap detik tu seberapa dapat isi dengan zikrullah. Tapi kalau kita imam, kita dah pergi rukuk, kita dah kosong ni. Sampai rukuk baru kita sebut Allahu Akbar, barulah makmum rukuk. Itu tak mengikut sunnah, ya. Ini saya nak tegurkan sikitlah imam-imam yang berbuat demikian. Maaflah, ya. Tak ikut sunnah. Sebab sunnahnya takbir itu bersama dengan kita bergerak sampailah pada tempat kita tuju, baru kita stop takbir kita. Dan dalam rukuk kita tak baca Allahu Akbar. Jadi kalau imam dia dalam rukuk, sampai rukuk baru Allahu Akbar, itu dah salah. Sebab dalam rukuk kita tak baca Allah Akbar, yang kita baca subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Itulah dia tuan-tuan. Maaflah ya. Ini satu teguran untuk memperbaiki solat kita. Dan tempat yang ketiga kita angkat tangan ialah pada waktu i'tidal. Waktu i'tidal maknanya bangun pada rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Kemudian kita turunkan tangan, Rabbana lakal hamd. Itu dia. Jadi sambil-sambil kita angkat badan kita pada rukuk, Sami'allahu liman hamidah, kita angkat tangan kita. Tangan kita angkat sama-sama, bergerak dengan tangan kita letakkan ke telinga kita, kemudian kita turunkan ke bawah, Rabbana lakal hamd. Jadi tangan ni bila kita dah berdiri tegak baru kita turunkan, ya. Jadi itulah caranya kita angkat sami Allah liman hamidah. Sami Allah liman hamidah ni maknanya Allah mendengar orang yang memujinya. Orang yang memuji Allah tu siapa? Ini ada satu kisah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an.
Nah, asalnya Nabi SAW bila bangun daripada rokok, Nabi ucapkan Allahu Akbar juga. Tetapi satu masa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, dia terlambat datang solat berjemaah. Jadi apabila dia sampai Nabi tengah rokok, dia pun lari cepat-cepat dan dia pun rokok. Apabila dia dapat rokok dengan Nabi, mana dapat rokok dengan imam, dapat satu rakaat, dia pun puji pada Allah. Kerana syukurlah dapat sama Nabi dalam satu rakaat ini. Jadi Nabi pula bila dengarkan pujian si Abu Bakar ni, dengar pula suara Abu Bakar tu pada Nabi. Subhanallah, ni kelebihan Nabi. Abu Bakar kat saf belakang, Nabi saf depan jadi imam, tapi Allah bagi dengar. Dan Nabi pun bila bangun pada rukuk, Sami'allahu liman hamidah. Allah mendengar orang yang memuji. Dari saat itulah bermulalah, iaitu setiap kali bila i'tidal bangun pada rukuk, Nabi membaca Sami'allahu liman hamidah. Itu sejarahnya lah, Allah alam. Dan keempat, yang kita angkat tangan, ialah pada waktu akan berdiri daripada rakaat yang kedua. Bermula mengangkat kedua tangan tatkala sampai ke posisi rukuk yang sah, iaitu aqallu rukuk, dan terus membaca takbir dan mengangkat kedua tangan sampai berdiri tegak. Jadi angkat tangan, kedua-dua angkat tangan bila kita bangkit daripada rakaat yang kedua. Ini biasalah sembahyang zuhur, asar, maghrib, isyak. Sembahyang subuh tak ada rakaat ketiga. Jadi rakaat kedua terus kita beri salam. Jadi apabila kita tasyahud awal, lepas tasyahud awal kita pun bangun. Bila kita bangun tu, kita bangun sambil kita mengangkat tangan. Angkat tangan tu kita sambil membaca takbir. Jadi permula mengangkat kedua tangan tatkala sampai posisi rukuk. Macam mana ustaz kita nak angkat tangan ni? Kita sedang bangun daripada sujud. Jadi berkata mazhab Syafi'i, dia mengangkat tangan apabila dia sampai perenggan rukuk. Perenggan rukuk tu mana? Jadi kalau sekira kita rukuk, begini perenggan rukuk. Jadi bila kita daripada sujud, kita pun duduk sekejap, itu nama duduk istirahat. Kemudian kita pun ataupun duduk tahiyat awal, kemudian kita pun terus bangun sampailah pada posisi rukuk. Kemudian kita pun angkat tangan kita. Takbir bermula daripada kita angkat badan kita, bangun daripada tahiyat awal. Jadi bila saat kita bangun pada tahiyat awal, kita pun Allahu Akbar, kita angkat tangan. Kemudian dah sampai bar kat telinga, kemudian barulah kita letakkan tangan kita di bawah dada. Itulah dia 4 tempat yang kita angkat tangan. Pertama dalam waktu takbiratul ihram, keduanya waktu kita takbir nak pergi ke rukuk, ketiganya waktu kita Sami'allahu liman hamidah, bangun daripada rukuk pergi i'tidal, dan keempatnya bila kita bangun dari tahiyat awal ataupun daripada rakaat yang kedua. Kadang-kala kita tak baca tahiyat awal, tapi kita daripada rakaat kedua. Macam mana? Kita ikut imam. Kita dapat imam rakaat kedua. Imam rakaat kedua, kita rakaat pertama. Bila imam pergi rakaat kedua tu, imam tahiyat awal. Kita ikut juga tahiyat awal. Tapi itu bukan untuk kita. Kerana kita rakaat kedua baru tahiyat awal. Tapi kita ikut imam. Bila imam naik masuk rakaat ketiga, imam sunat angkat tangan. Kita tak sunat angkat tangan. Pasal bukan bahagian kita. Kita bangun rakaat kedua kita baru kita angkat tangan. Bila imam pergi rakaat ketiga, imam naik rakaat ketiga masuk rakaat keempat, kita masa tu dah rakaat kedua, kita naik untuk rakaat ketiga. Jadi kita sekarang ni naik daripada rakaat kedua. Habis ustaz tak sempat baca tasyahud, memang tak baca tasyahud kerana kita ikut imam. Kita dalam satu rakaat. Tapi oleh kerana kita baru naik daripada rakaat kedua, kita sunat angkat tangan kita. Allahu Akbar, kita angkat tangan. Jadi itulah dia ya. Ini bagi orang yang ikut imam terlambat. Pokoknya, kesimpulannya, kita angkat tangan waktu kita bangun daripada rakaat kedua. Imam kita ikut imam atau sendirian, rakaat kedua kita
bukan rakaat kedua imam. Jadi saya ulangi, 4 tempat yang kita angkat tangan, waktu takbiratul ihram, waktu kita nak pergi ke rukuk, waktu bangun pada rukuk pergi i'tidal, dan waktu kita bangun daripada rakaat kedua kita. Regardless of imam rakaat ketiga ke rakaat kedua, kita rakaat kedua kita bangun, barulah kita angkat tangan. Itulah dia tuan-tuan 4 tempat untuk kita angkat tangan dalam solat. Dan kedua sunat daripada sunat dalam takbiratul ihram, memegang pergelangan tangan kiri dengan tangan kanan dan diletakkan di bawah dada. Tangan kanan pegang pergelangan. Mana pergelangan? Wrist dia. Ini wrist. Pergelangan. Jadi tangan kanan pegang grip dia. Tangan kiri letak bawah dada. Jadi itu tepatnya. Bawah dada tu exactly. Bawah kita punya wajah kita, badan kita setengah, bawah pusat kita, atas pada pusat, bawah pada dada. Dalam mazhab Syafi'i. Kalau mazhab Hanafi, bawah pusat. Mazhab Syafi'i, atas pusat, bawah dada. Jadi, tangan kanan kita pegang, gripkan kepada kita punya pergelangan tangan. Pergelangan tangan kiri. Bukan letak tangan, tapak tangan, tidak. Tapi digripkan dia. Dan jari kita, ada ulama kita letakkan satu jari di pergelangan tangan. Ada mengatakan 2 jari. Ya, 2 jari itu Allah dan Rasul. Kalau satu jari itu Allah Ta'ala sahaja. Jadi begitu caranya. Kita letak 2 jari, itu yang lebih biasa dibuat. Jadi kita gripkan 3 jari grip dan 2 jari di atas pergelangan tangan. Diletak atas pusat, bawah dada. Baik lelaki atau perempuan. Dan sunat waktu kita mengangkat takbiratul ihram, melihat tempat sujud selama dalam keadaan melaksanakan salat, meskipun yang akan salat adalah orang yang buta atau salat di tempat yang gelap, kerana melihat tempat sujud dapat menimbulkan khusyuk dalam salat. Kecuali pada 4 masalah. Jadi sepanjang salat, bila kita dalam keadaan berdiri, maupun dalam takbiratul ihram, maupun dalam kita sedang baca Fatihah, dalam keadaan berdiri, mata kita pandang hanya tempat sujud. Kat mana tempat sujud kita? Kat situ. Kita pandang ke situ. Kenapa? Jangan lari. Kalau kita lari, tengok jeling ke kanan, jeling ke kiri, itu sudah menjadi imbasan syaitan. Syaitan menarik perhatian kita. Kenapa dia tarik perhatian kita? Supaya kita lalai. Kita tengok belah kanan, ada bayang-bayang orang jalan. Siapa datang tu? Kita tengok sebelah kiri, kita nampak kain tu jatuh daripada sedayan. Kain siapa yang jatuh tu? Ni semua syaitan duk main-mainkan dia. Jadi sebab tu di sini fokus. Hanya pandang ke tempat sujud. Walaupun dia orang buta. Walaupun dia sembahyang, kita katakan dalam gelap. Dalam gelap, ustaz, apa yang nampak? Pun fokuskan tempat sujud. Kenapa? Untuk nak dapatkan fokus fikiran kita supaya dapat khusyuk. Melainkan pada 4 tempat. 4 tempat, apa tu 4 tempat? Ketika membaca illallah. Dalam kita tasyahud, kita baca illallah. Kita sunat pandang kepada jari telunjuk kita. Itu memang sunat. Dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala, jari telunjuk ni, waktu kita baca tahiyat akhir, dia bukan tunjuk terus. Dia waktu kita membaca illallah saja. Jadi pada awalnya kita letak tapak tangan kita, tangan kiri kita letak atas paha kiri, tangan kanan kita gripkan dia, kita gripkan dia, dan kemudian jari telunjuk ni kita kendurkan dia dulu. Bila asyhadu an la ilaha illallah, jari kita telunjuk pun menunjukkan satu, Esa, Allah the only one. Mata kita pun terus pandang kepada jari kita. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita kendurkan sikit. Kita kendurkan sikit. Bukan kita tunjuk terus sampai beri salam, tidak. Ya. Setengah ulama mengatakan makruh. Sebab maksud daripada jari telunjuk ni nak menunjukkan keesaan Allah sahaja. Tidak ada lebih dari itu. Jadi bila illallah kita tunjuk, lepas tu kita asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita kendurkan sikit. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu Muhammad sampailah ke akhirnya. Dan keduanya ketika kita melakukan solat khauf. Solat khauf tu solat dalam peperangan. Dalam perang, nak tengok saya tempat sujud mana boleh.
Kita nanti musuh datang nak tengok juga musuh datang. Jadi itu dalam peperangan. Dan yang ketiganya, ketika menghadap Kaabah. Hal ini menurut pendapat Imam Mawardi rahimahullah ta'ala dan Imam Royani rahimahullah ta'ala. Sedangkan menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala ialah melihat pada tempat sujud. Kalau kita di Mekah, kita depan Kaabah, sembahyang depan Kaabah. Allahumma ya Allah, sampaikanlah kami semua di depan Kaabah-Mu ya Allah dengan berkat Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Kita salat depan Kaabah. Ustaz, kita sembahyang depan Kaabah ni nak tengok Kaabah ke tengok tempat sujud? Ada khilaf ulama'. Disebut tadi ada dua imam, Imam Mawardi dan juga Imam Royani, sunat memandang pada Kaabah. Kenapa? Sebab pandang pada Kaabah dapat pahala. Pandang pada Kaabah dapat 40 rahmat. Tapi majoriti ulama mazhab Syafi'i mengatakan tetap menghadap pada tempat sujud. Lihat pada tempat sujud. Kenapa? Supaya dapat khusyuk. Kita tengok Kaabah ni bukan tak khusyuk. Tapi kadang-kadang orang berlalu lalang sebab orang tawaf. Nanti tengok orang tu pandang gemuk. Gemuk lah dia tu. Nanti tengok orang tu tempang. Dia ni tempang ke? Jadi macam-macam syaitan was-waskan. Jadi itu dapat ganggu. Tetapi habis ustaz, kita nak pilih yang mana satu? Kita pilih yang mana yang lebih khusyuk untuk kita. Maaf. Mana lebih khusyuk untuk kita? Kalaulah kita pandang tempat sujud, khusyuk, pandang tempat sujud. Kalau kita pandang tempat Kaabah, itu lebih khusyuk lagi, pandang tempat Kaabah. Kedua-duanya ada pendapat ulama kita. Ya, jadi ada dia punya dalil pegangan dia. Itulah caranya tuan-tuan ya. Tapi kalau tengok Kaabah, terganggulah. Orang tawar mata kita pun lihat, tengok tempat sujud pula. Dan tempat yang keempat ialah ketika kita berdepan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi alim ulama mengatakan kalau kita depan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tengah sembahyang, Nabi ada kat depan. Ini kalau kita hidup zaman Nabi lah. Allahumma ya Allah, kurniakanlah kami dapat menatap wajah Nabi kami Rasulullah SAW. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Kita pandang wajah Nabi. Ustaz, pandang wajah Nabi. Memandang wajah Nabi adalah ibadat. Memandang wajah Nabi adalah pahala. Memandang wajah Nabi adalah nur. Masya Allah. Pandang saja wajah Nabi, kita dapat rasakan dia punya limpahan cahaya nur, rahmat, barakah masuk dalam hati rohani kita. Itu kalau zaman Nabi lah. Atau ada orang wali-wali Allah ya, yang di mana dia dalam setiap masa dia memandang pada Nabi SAW. Seperti Imam Abul Abbas Al-Mursi rahimahullah ta'ala. Imam Abul Abbas adalah khalifah Tariqah Syazaliyah kepada gurunya Imam Abu Hasan Syazali. Beliau bermakam di Iskandaria di Mesir. Beliau berkata, kalau sekelip mata aku tak melihat, tak memandang pada Nabi SAW, aku anggap diri aku seperti kafir. Allah, macam tu sekali. Ini luar biasa tuan-tuan. Wali-wali ni bukan kita boleh buat main-main macam kita. Kita, maaflah, kita pun tak pernah lagi jumpa Nabi. Mimpi pun jarang, susah juga. Ya, tapi wali-wali mereka senantiasa berhadapan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itulah dia 4 tempat yang dikecualikan memandang kepada tanah. Maaf, memandang pada tempat sujud. Iaitu waktu kita membaca illallah dalam tasyahud, kita memandang pada jari kita, atau waktu kita dalam salat perang, di mana kita tak melihat tempat sujud, atau kita dalam menghadap pada Kaabah, atau kita berhadapan dengan Nabi SAW. Jadi itulah tempat-tempat yang di mana kita dikecualikan daripada melihat tempat sujud. Ada setengah ulama memberikan penjelasan yang lebih terperinci, iaitu masa kita berdiri, kita memandang tempat sujud. Dan waktu kita rokok, kita pandang kepada jari-jari kaki kita. Jari-jari kaki kita ni. Kita pandang pada jari-jari kaki. Dan waktu kita dalam sujud, kita pandang pada hidung kita. Dan waktu kita dalam duduk, kita pandang kepada 2 tangan atas paha kita. Dan waktu kita beri salam, kita pandang kepada hujung bau kanan dan hujung bau kiri kita. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, tempat-tempat yang disunatkan kita melihat dalam waktu kita dalam solat. Dan demikian pula, dan panjang lagi lah saya nak sebutkan ini, tapi masa kita ni cemburulah kepada kita. Ialah tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah kita sambung lagi. Tak habis lagi bab takbiratul ihram, sunat-sunat dan takbiratul ihram. Kita akan sambung pengajian kita pada esok petang insyaAllah.
Ada juga orang bertanya kepada saya mengenai beberapa perkara yang telah pun dihantar kepada saya punya message, dan saya telah jawab kepada mereka personally. Jadi kalau para jemaah ada sesuatu pertanyaan nak tanya pada saya, boleh pergi pada message FB saya. Dan insya-Allah mula pada besok kita punya pengajian di masjid-masjid sudah bermula lepas maghrib dan lepas isyak. Semuanya tuan-tuan boleh ikut melalui FB saya. Lepas maghrib 7.30, lepas isyak pukul 9 malam. Dan insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, ada pun tazkirah Syawal ini saya akan teruskan jam 5.30 petang sampailah seberapa yang diizinkan Allah. Jadi mereka yang bekerja teruskan kerja, balik boleh buka FB saya dan boleh tengok, dan saya pun akan masukkan dalam YouTube. Kita boleh share apa yang saya sampaikan ni, tuan-tuan share lah kepada kawan-kawan sebagai untuk kita nak membawa kepada amal ibadat yang betul, yang sempurna, dan begitulah mengharapkan redha daripada Allah dan dikabulkan Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, untuk itu saja untuk kita pada petang ini. Dengan itu saya akhiri dengan mohon maaf banyak, dan sama-samalah kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.